Today kita nak buat slime, so let's get started. Bahan pertama ialah gum yang tak ada toksik. Bahan kedua ialah air. Bahan ketiga ialah Lifebuoy, tapi saya dah buat dalam sudu. Bahan keempat Dynamo. Bahan-bahan yang untuk digunakan dia bekas dan sudu. Dan kita bubuh gam ni. Nak buat banyak ke nak buat sikit pun ikut korang lah. Lepas tu kita bubuh air. Lepas tu kita bubuh Lifebuoy. So kita kacau. Lepas tu kita bubuh Dynamo pula. Nak guna slime activator pun tak apa. Kita bubuh Dynamo lagi. Bubuh air lagi. Bubuh Dynamo lagi sikit. Korang kena kacau. Wajib bubuh air Wajib bubuh air. So nak jadi. Cuma sticky sikit. Bubuh Dynamo lagi. So dah jadi. Bye. Jangan lupa like, comment, share and subscribe. Bye.